Jangan pas, bapak pas. Kenapa aku? Ren. Ren. Ah, kau pegu, kau pas kat aku. Aku tengah kat lantai, kau pas aku. Dan kau minta? Dah. Aku tak minta sih. Ya aku. Lagging. Oh shit. Oh, relax brother. Oi. Guys, lu kau tadi ya. Bila? Seharusnya aku. Lol. What? Sanggup lah Riz. Oh shit, member kena. Oh shit, double man. Tak apa, janji aku dapat ni. D-bag dia pula, nutmeg. Side. Yeah. Agar kau aku boleh touching kan, cuma tak touch up lah. Oh kan tu pergi. Oh hanya di sana kekal dan tak abadi. Side. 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 Come on there. Robbery. Motherfucker. Criminal. Oh criminal. Ya, yang Masita ni kakak dia Ashita. Salah bang. Oh salah. Oh. Kau duduk saja, bitch. Be humble. End to the shop. Ini English pula. Go. Si. Yeah. Kau boleh buat yang two trend dulu yang bitch. Sit down. Be humble. Kena, bang.